Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein mengarahkan siasatan kes kemalangan maut di Ipoh membabitkan seorang pegawai kanan polis dan seorang pelajar calon SPM dijalankan secara terperinci dan menyeluruh. Tiga sungai di Terengganu melebihi paras bahaya manakala empat lagi pada paras amaran pada pagi Sabtu. Sungai yang melepasi paras bahaya ialah Sungai Nerus di Kampung Langkap dan Sungai Calok di Jabatan Calok di Setiu serta di Hulu Terengganu, iaitu Sungai Telemong di Kuala Ping. MCMC tegaskan peningkatan permohonan oleh kerajaan untuk menurunkan kandungan di platform seperti Meta dan TikTok dibuat bukan untuk membataskan kepelbagaian pandangan. Sebaliknya bertujuan melindungi pengguna daripada kandungan memudaratkan dalam talian.